Hello gang, bertemu lagi kita ya. Marking dan registration. Okey, marking dan registration ini adalah satu proses yang sangat penting sebelum kita expose blog. Okey, dia sangat penting dalam proses dalam bidang silk screen ya. Seperti yang korang tahu, tujuan marking dan registration ini adalah bagi memastikan setiap filem, setiap filem itu tepat apabila kita letak blog. Okey, terutama jika design kita itu lebih daripada dua warna. Jika satu atau dua warna mungkin kurang bermasalah ya. Tetapi jika 4, 5 atau 6 warna, okey, kita perlu memastikan setiap filem itu dia tepat. Okey, setiap blok itu tepat antara satu sama lain. Jika marking lari, kita biasa sebut marking lari ya. Ini yang masalah yang biasa berlaku lah ni. Biasa berlaku jika marking lari, sudah tentu hasil cetakan tak cantik ya. Marking lari akan memberi efek kepada hasil cetakan akhir nanti. Seperti yang kita tahu, setiap pencetak mempunyai cara tersendiri dalam melakukan proses marking dan registration. Ini berdasarkan peralatan yang digunakan adalah berbeza ya. Sebagai contoh, ada setengah pencetak menggunakan line table ataupun biasa kita sebut sebagai meja lipan ya. Ada yang menggunakan marking di bawah ataupun ada yang menggunakan marking satu di tengah. Ada setengah rakan kita yang menggunakan meja marking siam, okey. Dan ada juga yang menggunakan meja printing iaitu spider, okey. Jadi setiap peralatan ini, setiap meja printing ini mempunyai cara dan fungsi berbeza. Jadi setiap proses marking dan registrationnya pun mungkin akan memberi sedikit perbezaan di antara setiap pencetak ya. So hari ini saya akan tunjuk bagaimana proses saya buat marking dan registration, okey. So saya ada dua filem ni, dua filem grayscale ni. Okey, jadi saya akan tunjuklah cara saya. Jadi cara saya ni mungkin berbeza daripada cara yang korang biasa gunakan ya. Mungkin cara saya ni boleh memberi panduan ataupun memberi manfaat kepada mana-mana rakan-rakan yang masih tercari-cari, okey, yang masih tercari-cari cara marking dan registration yang sesuai berdasarkan peralatan masing-masing ya. Okey, jom tengok. Okey, so ini dia lampu expose saya ya. Lampu expose saya jenis Kalimantan saja. Lampu Kalimantan pendek, okey. So dia asalnya 10 batang, saya guna 10 batang, tapi satu tu dah terbakar ataupun wire dia problem. So nanti saya akan set up balik lah, akan buat balik. So macam ni. Okey. So jarak antara atas ni, cermin dengan lampu ni adalah setinggi lebih kurang satu botol dye. So satu botol dye 1 kilo tu. So ini jarak dia. Okey. Ini okey, ini cara saya buat Cara saya buat ini marking di bahagian atas, okey, marking di bahagian atas. Ini yang dekat bawah ini yang dekat bawah. Ini marking kat bawah. So marking ni saya telah set up A3 size A3 size bermakna saya print marking bersaiz A3 ya. Kemudian saya letakkan di tengah-tengah ni, centerkan dia, okey. Bagi dia betul-betul center antara marking atas dan marking bawah. Kemudian saya potonglah yang lebih yang tengah ni. Okey, yang tengah ni saya buang. Yang tengah ni saya buang. Okey, kemudian ini filem dia. Okey, kalau korang perasan dekat sini ya. Filem ini, marking dekat filem ini, okey, ini adalah sama dengan marking yang saya telah buat, yang saya cerita sebentar tadi ya. Dekat bawah pun sama. So cara saya adalah akan letak filem ini, letak je atas marking tu, okey. Letak je atas marking tu. Okey, saya letak atas marking. Okey, pastikan dia center, pastikan dia betul-betul center. Okey. Pastikan betul-betul center. So ini saya tunjuk je lah. Mungkin dia lari sikit lah, tapi tak ada masalah. Ini sekadar contoh.
So saya akan pastikan marking dekat filem ni, okey, marking dekat filem ni dia sama. Sama sebab filem ini pun filem design A3. So dia tak ada masalah So dekat bawah pun sama, nampak? Dia dah sama dah sama. Okey. Dah sama. Dekat atas pun dah sama. Okey. Okey, setelah pastikan marking ni semua sama tepat, atas dan bawah pun tepat. So saya akan selotip Saya akan selotip dekat bahagian atas ni. Okey. Selotip atas dan juga selotip bahagian bawah Selotip bahagian bawah. Okey, selotip bahagian bawah. Okey, supaya dia tak lari supaya tak lari. Okey. Seterusnya, okey, bila dah siap setting semua cun-cun setting semua cun-cun, okey, saya just letak blok je. Okey, letak blok je. Andaikan blok ni dah sapu mesin. Okey. So andaikan blok ni dah sapu mesin, okey. Dah siap sapu mesin, dah kering. So just letak atas ni. Okey. Just letak je atas filem kita tu. So ini ini marking dekat blok. Okey, saya dah pasang. Andaikan blok ini telah disapu mesin ini kat bawah. So ukuran antara marking ini dengan marking dekat meja ni, dekat lampu ni sama dengan marking dekat meja printing. So jarak design pun sama. So saya dah ukur siap-siap dengan meja printing, dekat pattern meja printing. So nanti bila masuk baju dia tak ada masalah So ini cara saya buat. Tapi jika blok korang semua dia punya ketegangan dia cantik insya-Allah marking ni dia takkan ada masalah. Okey. Hasil print insya-Allah sharp dan tepat dengan cara ini. Kecuali jika blok korang kendur ataupun waktu korang wash out terhentak marking ni, dia akan lari lah. Itu je lah kan. Kalau tak ada masalah lain, setakat ini insya-Allah saya buat tak pernah ada masalah. Cuma marking style saya ni maksimum, sebab saya dah buat size ni marking untuk A3 Plus So kalau korang nak buat tiba-tiba contohnya saya ada design lebih besar untuk dicetak jadi bermakna saya perlu ubah ni. Itulah kekurangan dia. Okey. Jadi saya terpaksa cabut, saya terpaksa ukur balik. Contohnya design tu lebih besar daripada A3 Plus Okey. So yang asal yang A3 Plus ni saya terpaksa cabut. Okey. Cabut dan buat balik untuk design yang lebih besar. Okey, itu je kelemahan dia. Kecuali design A3 design A3. Design A3 tak ada masalah. So bila design A3 saya dah buat print saya print satu lagi ni marking macam ni untuk design A3. Kalau ada job A3 untuk di print, so saya just letak dekat sini. Okey, letak bagi dia betul-betul ngam. Selotip elok. Okey. Kemudian dapatkan filem A3. So setting dia macam tadi. Sama je. Okey, so sama je. So just letak filem A3 tersebut. Okey, pastikan dia ngam. Itulah. Itu cara saya. Cara saya buat. Okey. So ini design A3 Design A3, marking dia tetap sama. So kat bawah pun dah sama. Okey. Yang ni untuk A3, yang ni untuk A3 Plus. So kalau nak buat lebih dari A3 Plus, korang kena print satu lagi ni satu lagi marking khas ni marking khas untuk kita lekatkan dekat cermin. Okey, ini adalah permanent marking permanent. Okey. So inilah cara yang saya buat So marking ni saya tak pernah ubah. Setakat ni saya print paling besar pun A3 Plus Okey, jadi tak ada job sebesar, Jadi marking ini bagi saya sangat sesuai dengan saya lah. Jadi kalau korang tu mungkin mempunyai cara yang berbeza
Okey. Okey, ni meja marking siam yang saya gunakan ya. Okey, so jarak dia sama. Okey, jarak dia antara marking dekat meja ni. Okey. Marking dekat meja ni sama dengan lampu tadi ya, sama dengan lampu expose. Sama dengan jarak marking siam yang terdapat pada lampu expose. Okey. Jadi tadi korang dah tengok bagaimana saya melakukan proses marking dan registration. Okey, itu adalah cara yang saya selalu buat. Mungkin cara saya ni tidak sama dengan cara yang korang selalu buat. Ini adalah berdasarkan peralatan yang digunakan. Mungkin peralatan yang digunakan tak sama. Cuma saya nak peringatkan marking dan registration ni adalah satu proses yang sangat penting bagi memastikan hasil akhir cetakan kita kemas sempurna ya. So saya berharap video cara saya buat marking dan registration ini memberi manfaat kepada rakan-rakan semua. Jumpa lagi di video akan datang tapi sebelum tu jangan lupa subscribe subscribe channel kami ni, channel YouTube kami Biochem Teknologi. Okey, semoga bertemu lagi di video akan datang. Terima kasih.